I wanna follow where she goes. I think about her and she knows it. I wanna let it take control. Cause every time that she gets close, yeah, she pulls me in enough to keep me guessing. Maybe I just stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Says that she's never afraid. Just picture everybody naked. She really doesn't like to wait. Not really into hesitation. Pulls me in. Hi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama cik siapa, cik? Nama saya Cikgu Muhammad Arifin, Cikgu Abdurrahman. Dari Sri Manjung, Perak. Wah, jauh. Jauh. Hari ni datang kredit masakan insan. Cari apa tu? Cari barang-barang kemas lah. Barang-barang yeah. Kemas lah. Dah jumpa yeah. lah. Ya, yeah, dah jumpa dah. Oh, boleh tengok sikit tak? Boleh. Oh. Ini dia. Wah. Ha. So, boleh saya tahu. Ini kali pertama datang ataupun dah pernah datang dah? Ini kali pertama. Kali pertama datang? Pertama saya datang. So, boleh saya tahu tak macam mana servis kat sini? Okey ke tak? Takat ni saya tengok layanan yang okey lah. Tak bagi air lagi. Wah. Okey. Kalau acik boleh bagi daripada 1 sampai 10 untuk layanan dekat sini, berapa acik nak bagi? Saya boleh bagi 9. Wah, tinggi. Yeah. Terima kasih. Ya. Yeah. Okey. Soalan terakhir saya nak tahu daripada segi design-design kat sini macam mana? Saya dah banyak jumpa kedai-kedai mas. Inilah first time saya tengok design, memang banyak pilihan lah. Banyak pilihan. Kalau boleh rate daripada 1 sampai 10? Daripada 1 sampai 10 tu saya boleh bagi 9 lah. Wah, tinggi juga. Design dia. Okay. By the way, thank you sebab support kita orang. Datang jauh-jauh cari kat sini. Thank you. Datang lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. InsyaAllah saya akan datang lagi. Baik.